Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'uda wa mawala ma'bah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para netizen, hadirin pemirsa yang berbahagia, sehat walafiat semua. Semoga kita keadaan penuh dengan berkah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Pemirsa yang berbahagia, kemarin kita sudah pertemuan yang part yang ketujuh kalau salah ya, tentang masalah pimpinan pertama pendiri Pondok Pesantren Darussalam Kiai Haji Jamaluddin bin Haji Muhammad Afif ya. Kemarin ya, hari ini kita masuk kepada part yang ke-8 ya. Saya mencoba di mana part ke-7 sudah saya jelaskan bahwa titik nol beliau berada di Martapura pada tahun 1900. Berarti kedatangan beliau mengaji di Makkatul Mukarramah yang ketika beliau berumur 8 tahun, pada tahun 1873 beliau berumur 8 tahun ya. Karena kelahiran beliau 1865, beliau dibawa orang tua ke Mekah ya, dibawa oleh orang tua beliau Haji Muhammad Afif ya. Kemudian pada tahun 1878, 5 tahun beliau di Mekah, orang tua beliau meninggal. Dan beliau saat itu berumur 13 tahun, yang sudah yatim piatu ya. Piatu beliau ketika dibawa ke Mekah itu sejak kecil orang tua perempuan beliau sudah nggak ada lagi. Kemudian beliau berumur 13 tahun, di Mekah 5 tahun orang tua beliau Haji Muhammad Afif meninggal dunia. Dan beliau pulang ya ke Martapura pada tahun 1900. Artinya beliau tuh mengabdi, belajar, berada di Mekah dan mengaji di Mekah itu sejak beliau berumur 8 tahun itu, berarti beliau berada di Mekah kurang lebih 27 tahun ya. 27 tahun, dan saat itu pada 1900 umur beliau 35 tahun. Nah, beliau di Mekah itu 5 tahun itu beliau bersama orang tua di Mekah, dibawa orang tua. 5 tahun di Mekah orang tua beliau meninggal. Artinya beliau merasakan kenikmatan bersama orang tua, curhat dengan orang tua, semua serba ada oleh orang tua ya. Kemudian beliau kurang lebih 22 tahun beliau sebatang kara. Ketika ditinggal 5 tahun meninggal berada di Mekah, beliau pada tahun 1878 itu sampai 1900 berarti ada 22 tahun beliau sebatang kara di Makkatul Mukarramah. Beliau mengaji terus, seperti memperoleh guru yang namanya Said Yahya. Beliau mandiri ya, untuk kehidupan beliau harus bekerja serabutan untuk tetap tinggal di Makkatul Mukarramah. Dan ketika beliau tahun 1900 beliau pulang pulang ke Martapura. Itu cerita yang kita peroleh ya. Seperti itu langsung dari Juret beliau, Kiai Haji Samsuri Arsad ya. Seperti itu. Tidak banyak cerita ketika beliau datang di Martapura, beliau berumur 35 tahun, beliau kawin. Itu kan ceritanya kan. Kawin dengan seorang perempuan yang bernama Hajah Aluh Acil. Beliau ini adalah anak dari Haji Abbas bin Abdullah, orang terpandang, orang kaya, tokoh di Martapura pada waktu itu. Nah, dan jadi Haji Al-Acil ini ternyata anak beliau yang terakhir ya, anak ketiga. Maksudnya anak yang pertama anak Haji Abbas bin Abdullah ini, anak pertama itu bernama Haji Aisyah. Haji Asyah. Haji Asyah ini kawin dengan Mufti Haji Ahmad Kusasi. Mufti kerajaan Mufti di Martapura pada waktu itu ya. Nah, beliau ini artinya besanan beliau ya. Bahasa Banjarnya ipar marwah ya kan. Ipar marwah beliau adalah Mufti Haji Ahmad Kusasi. Kemudian anak Haji Abbas Abdullah ini yang kedua bernama Hajah Fatimah.
itu kawin atau istrinya dari Haji Yusuf. Nah, Haji Yusufnya ya menurunkan keturunan guru Haji Salman Yusuf ya. Siapa itu? Itu adalah guru Darussalam dan gurunya guru kita Kiai Haji Muhammad Husaini bin Abdul Ghani, guru sekumpul berguru dengan Kiai Haji Salman bin Yusuf. Nah, Haji Yusuf ini adalah juga besanannya oleh Kiai Haji Jamaluddin. Nah, jadi ada tiga anak perempuan. Apakah beliau ini kawin diraih bahasa Banjarnya itu? Nggak tahu juga. Pokoknya yang jelas Haji Muhammad Haji Abbas bin Abdullah ini ya punya menantu orang-orang hebat semua. Yang pertama mufti kerajaan, ya mufti Banjar ya. Yang kedua siapa? Yang kedua ini adalah ulama Haji Yusuf ya. Dan ketiga adalah Kiai Haji Jamaluddin. Nah inilah, kemudian masing-masing ini karena Haji Abbas ini orang mampu, jadi diberikan rumah pada masing-masing. Kalau Mufti Haji Ahmad Kusasi itu rumah yang besar di dekat Masjid Al-Karamah yang sekarang ya. Dulu di sana ada kan yang orang tua tahu itu, di sana di depan masjid itu ada kantor pos. Persis seberang kantor pos itu di Jalan Demang Lehman itu ada rumah besar, rumah seperti rumah Banjar itu. Nah itu miliknya Haji Abbas yang diserahkan dengan Mufti Haji Ahmad Kusasi, menantu beliau. Adapun Kiai Haji Jamaluddin itu diserahkan rumah besar di Pekauman. Di Pekauman rumah besar, sekarang nggak ada lagi sudah berubah ya. Rumah besar di Pekauman Ulu sekarang namanya ya. Nah, di belakangnya ada rumah besar juga. Nah, di situ diserahkan, dihibahkan dengan dengan Haji Yusuf, anak beliau yang kedua, anak Haja Fatimah. Disitulah Haji Yusuf tinggal. Jadi Haji Yusuf dengan Kiai Jamaluddin ini dekat ya, bebelakan rumah gitu ya, ke bahasa kita itu. Dan yang dekat dengan masjid, karena masjid memerlukan imam, memerlukan orang terpandang, orang terhormat, ulama. Jadi di sanalah Mufti Haji Ahmad Kusasi. Pemirsa yang berbahagia, di Martapura ceritanya itu beliau banyak berkonsultasi, banyak berhubungan dengan tiga ini. Ya, tiga ini dan Haji Ahmad Kusasi ini mufti tahu betul itu, bahwa beliau itu punya ilmu. Ketika datang di Mekah, mengaji di Mekah, dan beliau banyak punya ilmu pengetahuan. Nah disinilah awalnya ceritanya itu disarankan oleh Mufti Haji Ahmad Kusasi agar beliau membuka pengajian di rumah itu, di Pekauman itu. Karena di sini nggak ada pengajian, masyarakat perlu pencerahan ya, pencerahan laki-laki perempuan perlu ilmu pengetahuan. Apalagi beliau adalah orang yang datang dari Mekah ya, membawa ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah ya. Kemudian perlu pencerahan masyarakat di Pekauman dan sekitarnya. Pelan-pelan asaran ini ternyata disambut baik oleh Kiai Jamaluddin. Maka setiap kali pengajian di rumah itu, Mufti Haji Ahmad Kusasi ini selalu hadir, memberikan motivasi kepada masyarakat. Pelan-pelan sampai rumah itu penuh ya. Penuh itu tidak bisa tempat lagi. Banyak datang, tidak hanya orang Pekauman, juga orang dalam pagar seberangnya, kemudian orang di hilirnya itu ya. Kemudian yang jauh dari Tunggulirang, Keraton, semua datang ya. Nah, kemudian ada sampai yang dari Tatah itu. Ada juriatnya Haji Juhdi. Haji Juhdi itu pernah jadi KUA Martapura, KUA Istanbul. Beliau udah pensiun, masih hidup sekarang. Nah, juriat beliau ini ya tokoh juga di Tatah itu, daerah Kecamatan Istanbul. Beliau sering membawa juga jamaah pengajian di tempat Kiai Haji Jamaluddin. Kalau Tunggulirang yang sering membawa adalah Haji Hasan. Haji Hasan ini sering juga membawa pengajian ke tempat
Kiai Haji Jamaluddin. Kiai Haji Hasan ini adalah orang tuanya Kiai Haji Abdul Qadir Hasan, guru tua kita, orang tuanya. Ya guru Qadir saat itu masih kecil ya, masih kecil. Nah ini ceritanya ramai dikunjungi Pak Oman. Di rumah Pak Oman itu banyak orang datang semua ikut pengajian, laki-laki perempuan pengajian di sana. Nah di sana belum tahu lagi, belum ada waktunya kapan waktu pengajian, apakah tiap hari, apakah tiap minggu ya. Nah ini nanti akan terlihat pada waktu beliau pindah ke tempat yang Pondok Darussalam itu pengajiannya. Sampai di sini dulu pertemuan kita, nanti kita sambung lagi ya. Demikian, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.